Hai semua, welcome back to my channel izwa.my. Sebenarnya sekarang Izwa sedang bersiap-siap nak pergi kerja. Tengok rambut pun basah, baru lepas mandi. Okay. So hari ni Izwa nak tunjukkan korang cara untuk makeup yang kita ambil masa 5 minit je, tapi still nampak glamour macam ni. Izwa ni memang jenis suka bersiap sebelum keluar rumah. So kadang-kadang kan kita nak cepat bangun pagi. Siapa nak spend sampai 2-3 jam nak makeup depan cermin, memang tak lah kan. Jadi Izwa nak tunjuk korang macam mana cara Izwa selalu buat yang mengambil masa lebih kurang average 5 minit. Tapi kat dalam video ni Izwa macam nervous sikit, berkelang kabut sikit, macam tiba-tiba kan ada restriction 5 minit. So anyway, I did it. Jadi macam ni hasilnya, tetap cantik dan menawan sebelum kita keluar rumah. Jadi husband tu jangan sibuk-sibuk nak bising, okay? Wife lambat siap sebab kita memang boleh makeup cepat pun. Hello. Okay, so jadi sebelum tu siapa yang belum download ebook Izwa, korang boleh terus pergi ke www.izwa.my, enter your name, enter your email and click the download button. Korang boleh terus dapat akses ke buku tersebut, ebook tersebut yang menceritakan tentang makeup mata. Macam mana kita nak identify bentuk mata kita, and then how to do the makeup according to your eye shape. Jadi makeup kita akan sentiasa jadi on point. Memang lagi cantik lah bila kita gunakan teknik yang betul untuk makeup mata kan. So, dalam muka kita, mata lah paling penting. Kan, it's a window to your soul gitu. Okay, so tanpa membuang masa lagi, Izwa, okay, video ni Izwa tak edit langsung, Izwa tak curi masa langsung. Totally, yang kelang kabut tu semua memang dalam ni. So, enjoy the video. Itu dia, Izwa baru lepas mandi, rambut pun basah, muka pun baru lepas pakai moisturizer. And then sekarang Izwa ratakan foundation Izwa dengan Apam Anas. Okay, kalau korang nak cepat, Izwa memang sangat-sangat recommendkan guna Apam Anas ni sebab dia akan spread foundation korang dengan sekata, dengan cepat. And then foundation tu pun tak payah jadi tebal-tebal. Macam tu je. Biasanya Izwa akan ambil masa lama sikit untuk setting foundation sebab Izwa ni jenis ada kulit bermasalah. So ada banyak parut nak kena cover. Jadi kalau nak cepat, Izwa sangat-sangat recommend guna Apam Anas ni sebab dia akan spread the foundation evenly. Lepas tu foundation tu jadi nipis saja. Cantik. Okay, ni concealer ni bagi Izwa wajib ada. Macam Izwa tak boleh hidup kalau tak pakai concealer. Rasa macam tak lengkap muka kita punya shading tu kan. So macam biasa, Izwa akan teruskan dengan guna Apam Anas yang basah. Make sure Apam Anas ni basah bila kita nak blend foundation ataupun concealer. Kalau Apam tu kering, kita guna untuk letak bedak, powder je tau. Okay, foundation dah siap. Jangan lama-lama, kita cuma ada 5 minit aja. Dan Izwa akan teruskan pakai bedak. Bedak ni pun Izwa pakai nipis je. So Izwa tak suka pakai bedak tebal-tebal. So Izwa ambil brush and then sapukan je seluruh muka. Tak payah lama sangat. Okay, untuk kening pula, sebab Izwa dah biasa pakai powder eyebrow shadow, jadi Izwa akan teruskan powder eyebrow shadow ni lah. Kalau korang biasa guna pensel, korang boleh teruskan guna pensel. Mana satu yang korang selesa dan cepat. And make sure keep it simple, keep it natural sebab kita nak cepat-cepat. Anas pun ada juga jual eyebrow pencil. Nanti Izwa akan letakkan link di bawah supaya korang tahu mana nak cari. Okay, buat sepantas mungkin sebab kita ada 5 minit je kan. Dah siap. Okay, we proceed. Move. Lepas tu, tengok Izwa akan pakai eyeshadow terus. Eyeshadow ni ialah eyeshadow ultraviolet daripada Anas Kosmetik. Eyeshadow ni ada kat dalam palette Paradise. Izwa rasa dia ada jual single eyeshadow juga. Nanti Izwa akan check. Kalau ada, Izwa akan bagi tahu korang kat description kat bawah ni.
Izwa akan guna brush yang besar sebab nak full coverage lah. Konon nak bagi cepat. And then sebab Izwa tak nak mata nampak kusam je, Izwa pakai eyeshadow yang vibrant macam ni. Dah siap. Lepas tu nak bagi nampak balance atas bawah, eyeshadow bawah mata tetap Izwa tak tinggal walaupun kita cuma ada 5 minit je. Sikit je bubur bagi nampak memanja. Okay, now mascara Ultra Magnus daripada Anas Kosmetik juga. Senang tau sebab mascara ni kalau kita pakai terus nampak kemas, dia tak kelampi. So, jimat masa banyak lah. And then I love this mascara very much. And okay. Okay, Izwa nak matchkan lipstick dengan mata, jadi Izwa guna lipstick ni daripada Anas Kosmetik, Liquid Lip Matte. Okay, kalau nak cepat sebenarnya korang pakai lipstick biasa je, tak payah pakai liquid lipstick. Tapi Izwa saja. Lepas tu macam menyesal lah juga, macam alamak cukup ke tak masa ni. Nasib baik cukup. Dah nak siap dah ni, rata ni, apa ni, Izwa kemaskan sikit je pakai jari. Nak cepat. Last but not least, ini dia blusher Peach Please daripada Anas Kosmetik. Tak berseri hidup kita kalau tak ada blusher ni. Tengok tu comel je kan? Ngam-ngam tau 5 minit Izwa buat makeup ni. Ada skip few step but it's fine. Macam 5 minit je babe. Dah boleh cantik dah, kau rasa? Okay, so thank you so much for watching this video sampai habis. Kalau korang suka video ni, jangan lupa belanja Izwa like sikit and click the button subscribe. And then Izwa sangat berbesar hati to be connected dengan korang semua. So korang boleh follow Izwa dekat Instagram, Facebook, izwa.my, dan juga di YouTube ni lah izwa.my. Korang pun boleh DM, message, WhatsApp Izwa anytime. InsyaAllah Izwa akan reply satu-satu. Korang punya query, just want to say hello pun tak apa, kita tak kisah pun. So guys, itu saja untuk hari ini. Jumpa anda di video akan datang. Bye bye. Love you guys. Happy working.